Assalamualaikum guys, jumpa lagi di channel Heruan AB. Kepada mereka yang masih lagi belum subscribe ke channel ini, jangan lupa tekan pada butang subscribe di bawah, tekan juga pada butang loceng. Thank you guys. Okay guys, dalam video pada kali ini aku akan buat tutorial bagaimana cara untuk menebus eTUNAI untuk dimasukkan ke dalam eWallet, sama ada untuk GrabPay, untuk Boost ataupun Touch and Go. eTUNAI RM50 ini adalah daripada penjana pelanjana semula ekonomi negara dan kepada semua rakyat Malaysia yang berumur 18 tahun ke atas serta berpendapatan di bawah RM100,000 setahun. Syarat utama untuk menebus eTUNAI RM50 ini adalah muat turun aplikasi MySejahtera dan kemudian register aplikasi MySejahtera ini. Proses register ataupun daftar MySejahtera ini boleh dilakukan di dalam aplikasi MySejahtera. Langkah kedua adalah muat turun aplikasi eWallet. Aplikasi eWallet ini boleh jadi Boost, GrabPay ataupun Touch and Go. Tapi guys, untuk tutorial pada kali ini, aku akan menunjukkan cara bagaimana untuk menebus eTUNAI daripada aplikasi GrabPay. Tetapi korang jangan risau, untuk aplikasi Boost dan juga Touch and Go, cara untuk menebus eTUNAI ini adalah lebih kurang sama bagaimana yang terjadi kepada GrabPay. Okay guys, aplikasi MySejahtera sudah dimuat turun dan daftar telah pun dilakukan. So selepas ini korang perlu muat turun aplikasi GrabPay. Setelah muat turun aplikasi Grab, korang perlu register, perlu daftar maksudnya, seperti MySejahtera juga. Kemudian, klik pada butang payment di bahagian bawah aplikasi tersebut. Langkah seterusnya, korang perlu klik pada set up GrabPay wallet. Kemudian, isikan butiran-butiran yang diminta seperti nama penuh dan juga nombor MyCard. Itu saja prosesnya guys, semudah itu. Selepas itu nanti akan ada butang untuk menebus eTUNAI RM50 ini yang mana akan dimasukkan ke dalam eWallet di dalam GrabPay. Grab juga akan menghantar SMS yang mana korang boleh klik pada SMS ini untuk menebus RM50 eTUNAI ini. Dan apa yang menariknya, jika korang tebus RM50 eTUNAI ini ke dalam aplikasi Grab, korang juga akan mendapat tambahan RM50 voucher daripada Grab. Okay guys, itu saja perkongsian daripada aku di dalam video pada kali ini. Diharap tutorial yang telah diberi memberi manfaat kepada korang di luar sana untuk menebus eTUNAI ke dalam eWallet korang. InsyaAllah kita berjumpa lagi di video yang akan datang. Kepada mereka yang belum lagi subscribe ke channel ini, jangan lupa tekan pada butang subscribe di bawah, tekan juga pada butang loceng. Stay safe, stay healthy. Assalamualaikum.